holding long visa, long stay visa will be disadvantaged with stricter visa screening. If you have visited animal farms abroad, please visit the quarantine agency office in the customs area and follow quarantine officer's instructions for quarantine and disinfection procedures. Thank you. Alright. This one was cheap.
Ni original lah sini. Cu pisang. Susu pisang. Ha? Nama pisang ke? Ya, nama susu pisang. Oh light. Lepas tu ni banyak nak oyuk. Anya Doraemon. Alo, apa ni? Hari tu tengok ramai sangat lah suka benda ni. Sedap sangat ke? Tak tahu. Ayu tengok dia orang kata sedap gila. Tak tahu, tak sih, bukannya penggemar. Tengok. Baik jalan. Okey. Ni kat Tesco dah masuk tau. Ni kat Tesco dah masuk. Oh, ini pakcik kat tu ni. Ha. Ada. Nak order ke? Kat sini 7.8. Kat tepi dekat mall yang besar ni murah. Macam itu kita beli kat Thailand tu. Nak beli apa-apa ke untuk breakfast? Saya nak beli roti ke? Ni ada mas kat su cotton mas punya yang jenis kain. Tengok jenis kain ni, jenis kain. Haa, ni pun sama kok jenis kain. Oh, sini pun ada jual. Saya pakai yang ni kat su tau. Kat Malaysia susah cari. Faster. Ya. Mari kita masuk tengok apa ni. Bestnya. Dia boleh compare tu ni. Okay, ha. Beauty shop ni 290.
kek apa semua ni banyak. Pilihan tu kan. Eh, ada tak ni? Mas. Tak ada pun. Di depannya dah macam nama macam ni. Tak ada. Tak ada. Time ni lah Aisyah ambil gambar ni, tak ada orang. Macam ala-ala gitu Aisyah. Eh, dia nak gambar punya. Boleh, entah orang tak ada.